Di tanah awak kat mana? Awak awak kat mana? Awak kat mana? Awak awak di tanah tanah lain. Awak kat mana? Awak awak kat mana? Awak kat mana? Awak awak di tanah tanah lagi. Awak kat mana? Awak awak kat mana? Di tanah awak kat mana? Awak awak di tanah tanah lagi. Awak kat mana? Yeah. Awak kat mana? Awak kat mana? Awak awak di tanah tanah lagi. Awak kat mana? Awak awak kat mana? Asyik awak kat mana? Macam budak darjah dua. Awak sudah kenapa? Sikit-sikit nak call saya. Nanti ringgit saya tinggalkan baru ke padan muka. What up? Di mana? Ku selalu ditanya. Kau ni dah kenapa? Nak mengada-ngada. Ini bukan namanya manja. Malu aku dibuatnya. You nak pergi mana? Biar bunyi lagi. I call you, I answer. Dah dekat seribu kali. Kenapa selalu curiga? Sikit-sikit dia pasti tanya. Di mana? Awak kat mana? Awak awak kat mana? Awak kat mana? Awak awak di tanah-tanah lagi. Awak kat mana? Awak kat mana? Awak kat mana? Awak awak di tanah-tanah lagi. Awak kat mana? Awak awak kat mana? Di tanah. Awak kat mana? Awak awak di tanah-tanah lagi. Awak kat mana? Yeah. Awak kat mana? Awak kat mana? Awak awak di tanah-tanah lagi. Awak kat mana? Awak awak kat mana? Aku di dalam studio rakam lagu lepak gila. Tak suka aku tak paksa. Lagu ballad pun aku ada. Kau bukan budak-budak sudah dewasa. Jangan nak mengada-ngada. Tak kira di mana pun aku berada. Dapat tahu orang gila dia bertanya. Awak tak kat mana? Awak buat apa? Jadi begini jalan ceritanya. Kau dengar ni. Lain kali coba berdikari. Bererti tak perlu call aku lagi. Cobalah kau fikir sendiri. Sikit-sikit pula engkau tanya. Di mana? Awak kat mana? Awak awak kat mana? Awak kat mana? Awak awak di tanah-tanah lagi. Awak kat mana? Awak awak kat mana? Awak kat mana? Awak awak di tanah-tanah lagi. Awak kat mana? Awak awak kat mana? Di tanah. Awak kat mana? Awak awak di tanah-tanah lagi. Awak kat mana? Awak kat mana? Awak kat mana? Awak awak di tanah-tanah lagi. Assalamualaikum. Kami kan segarut Blok 547A. Baru habis cat ni. Abang Fadzil kat mana?